Okey, kejadian banjir yang dialami di Hulu Selangor pada malam tadi, sewaktu air yang begitu mendadak meningkat naik, kita telah memindahkan mangsa-mangsa daripada 5 buah kampung ke pusat pemindahan di kampung sekolah, Dewan Orang Ramai Kampung Sekolah. Dan di kampung, di dewan tersebut, ianya telah diselaraskan oleh agensi Jabatan Kebajikan Masyarakat, APM dan juga PDRM serta rela. Bomba membuat pemindahan daripada rumah ke rumah, membawa mangsa ke pusat pemindahan. Kekuatan anggota yang bertugas pada malam tadi seramai 20 orang daripada Balai Bomba dan Penyelamat Kuala Kubu Baru serta Balai Bomba Bukit Sentosa telah melakukan penyelamatan, memindahkan mangsa daripada rumah yang ditenggelami oleh air ke pusat pemindahan di kampung sekolah. Tindakan selanjutnya, kita telah membuat sanitasi di kawasan pemindahan di mana SOP yang telah kita jalankan sebelum ini kepada sewaktunya musim COVID-19 yang sedang melanda di negara kita. Jadi aspek keselamatan dan SOP kita telah patuhi daripada masa ke masa sewaktu membawa mangsa di dalam bot dan juga mangsa diserahkan kepada pihak Jabatan Kebajikan Masyarakat di pusat pemindahan. Nasihat saya kepada pemancing-pemancing yang sedang menjalankan aktiviti mancing pada musim sekarang ini adalah supaya berhati-hati, jangan terlalu hampir kepada gigi air dan membawalah ataupun memakailah jaket keselamatan. Dikhuatiri air naik mendadak, mereka tidak dapat menyelamatkan diri. Kepada anak-anak yang suka bermain waktu hujan ataupun di kawasan yang tenggelam macam ini, kepada ibu bapa supaya memantau pergerakan anak-anak, kaum keluarga, supaya jangan berlaku musibah kepada anak-anak yang leka bermain air di waktu tenggelam ini ataupun waktu banjir.